Lancar woi senangnya. So it's an 8-12. Klik lagi warna. Amai mati. Kalau bangkul saya tu on. Dengan mereka tekan. Kedut saya kedut. Kedut jalan. Kedut saya kau mengait lagi. Top lagi kau ni. Kau jalan. Punya Allah kau pohon, kepunya Allah kau pohon. Kau, kui baik kau. Tuhan disorok kau tanggal. Khách nhầm bút đi. Lịch sử. Sorry, blue pay.
tham khảo vào đi.